Okay, hello guys. So untuk minggu ni kami tak dapat provide video untuk workout video. So video kali ni kami daripada Strong Throat Channel akan tunjuk apa yang penting untuk orang yang baru nak pergi gym ni. So kita ada kesilapan berdasarkan pengalaman yang kami pernah buat. So di sini kami akan beritahu kesilapan-kesilapan yang kami dah lakukan, dan untuk avoid kesilapan tu kami akan share apa yang penting untuk orang yang baru nak pergi gym ni. Okay guys, so stay tune lah. Alright. Sebelum kita proceed, korang boleh share video ni, subscribe and komen untuk next content apa yang patut kami buat. Untuk pengetahuan apa, Syafiq dia tak dapat hadir sebab ada masalah sikit. So untuk video kali ni cuma aku je lah yang akan share apa yang penting untuk orang yang nak pergi gym ni . So nanti akan mungkin ada video part kedua yang mana Syafiq pula dia akan share berdasarkan dia punya pengalaman pula untuk apa yang penting kalau nak pergi gym ni. Alright. Okay guys, so benda pertama yang kita kena ada bila kita nak pergi gym ni, kita kena ada goals . So macam aku dulu, aku pergi gym aku tak ada goals . Aku cuma ikut kawan aku . Sebab nak buat badan kan, badan lawan so on. So penting untuk kita ada goals ni supaya kita lebih determine and disiplin untuk capai kita punya goals. Sebab kalau kita ada goals, kita akan pergi gym hanya untuk macam suka-suka macam tu . So buang masa kita . Sebab bila kita pergi gym ni, kita akan spend time and money . So dua ni benda yang precious, yang once kita dah invest, kita takkan dapat balik . So in terms of kita nak nampak investment kita in terms of time and money tu, kita kena tengok results tu dekat badan kita . Sebab bila kita pergi gym ni, kita nak tengok hasil. So yang penting goals tu kena ada, supaya goals tu tak dapat nak patahkan kita punya semangat untuk kita pergi gym tu . So tak ada buang masa kita pergi gym tu kan. Alright, so itu yang pertama . Okay guys, so benda yang kedua, yang ni benda ni memang penting untuk kita capai kita punya goals. Kita dah ada goals, so lepas goals kita kena disiplin . Sebab untuk kita capai sesuatu benda tu, kita kena konsisten dengan apa yang kita nak buat. So disiplin ni in terms of standard benda biasa. Kalau kita pergi gym, kita akan ada dua benda yang crucial untuk kita disiplin which is diet and workout routine . So let's say kalau hampa disiplin dekat bahagian workout, tak mustahil untuk hampa tak disiplin untuk bahagian nutrition, pemakanan korang . Sebab pemakanan ni adalah fuel untuk workout hampa. So hampa kena disiplin dekat dua benda. Sebab kebanyakan orang yang pergi gym, mereka tak dapat nak disiplin dekat bahagian pemakanan . Bahagian workout ni memang boleh disiplin, kadang-kadang sampai over disiplin, kadang-kadang sampai tak ada rest day, 7 hari seminggu pump kau. So 24/7 pump. Tapi nutrition tak jaga. So bila results tak nampak, hampa akan down . Sebab macam main 6 bulan tapi tak ada progress . Main setahun tapi naik 5 kilo . So benda ni boleh menjatuhkan semangat . Tapi yang penting konsistensi tu kena ada, disiplin tu kena ada. So disiplin tu hampa yang tentukan, hampa yang set up sendiri hampa punya hari workout macam mana, hampa set up sendiri hampa nak makan macam mana. So supaya benda ni boleh fuel hampa punya motivation untuk capai goals tadi. So untuk yang ketiga ni adalah quality over quantity . Maksudnya dekat sini quality workout tu bukan berapa lama hampa workout, bukan berapa kerat hampa workout tau. Dia quality. Maksudnya quality dekat sini, setengah orang mungkin dia boleh workout sejam, yang tu quality time dia. Setengah orang mungkin dia perlukan sejam setengah untuk habiskan dia punya quality workout dia, untuk dapat workout yang paling berkualiti. So benda ni varies between persons, dia varies, dia tak sama untuk semua orang. Tapi average punya human is around 45 minutes to 1 hour of workout quality .
So quantity pula dekat sini maksudnya let's say kita set 6 hours per week untuk kita workout. So kita ada person A dengan person B lah. So person A workout 6 hours which is 6 days for 6 days, and yang lagi seorang 6 hours juga, tapi for each day is for each day dia buat 2 jam. So quality dekat sini menang dekat yang 6 hari lah, sebab average punya human untuk workout is 45 minutes to 1 hour. So quantity yang sama, quality yang berbeza. So kita kejar quality. So let's say hampa nak cepat, selalu orang nak cepat lah, so orang akan workout okay lah, 2 jam habiskan kat gym 2 jam. And kita bukannya professional punya badan tau. Selalu kalau professional atlet untuk buat badan ni, dia main gym kebanyakan mungkin 6 to 8 hours lah, which is pagi dia akan buat cardio session, lepas tu petang dia akan buat lifting session lah. Tapi yang tu untuk profesional, memang kerja dia buat badan, kerja dia memang dekat gym, tak ada kerja lain lah. So macam kita basically kita akan go lepas kerja kita pergi gym kan, malam lah balik kerja, kita lihat makan apa semua baru kita pergi gym kan. So kita nak quality lah, quantity kita tak mau quantity yang berapa-berapa lah. Memang sampai workout sehari 2 jam kan workout, tapi yang first 1 hour tu memang quality, memang ada quality. Tapi second masuk jam yang kedua tu quality dah out lah. Sebab apa? Sebab kita dah replenish kita punya energy untuk 1 hour yang pertama kita workout tu. So rugi lah kan, sebab kita akan bakar lebih kalori. Kalau untuk yang nak bulking, dia akan bakar lebih kalori, so dia akan jadi kalori deficit. So mula nanti bila nak tengok result macam aduh aku tak besar-besar, tapi sebab quality tak ada kan. So yang tu memang penting lah, kita kena pentingkan quality over quantity. Okay guys, so benda keempat ni bagi aku benda yang most important lah, which is ego. And so ego ni kalau masuk gym, tak kisah masuk gym kita buat something yang new to us, which we have zero knowledge about it. So kita kena terminate one thing, which is ego lah. Kita kena terminate ego. So maksud aku dekat sini, kalau kita tak tahu kita tanya lah kan, sebab apa kita kena terminate ego? Sebab bila kita main gym ni kita akan weightlifting kan. So kebanyakan lah, normally orang yang pergi gym ni dia akan start weightlifting. So weightlifting ni kita ada setiap benda yang kita buat ada risk. So weightlifting ni insist lah, dia akan orang cakap akan ada risk of injury. So untuk avoid risk of injury, kita kena ada proper form, kita ada kena proper weight yang sesuai dengan kita. So untuk kita tahu tu macam mana kan, mesti kita kena tanya orang. So, pada masa yang sama kita pun kena kenal diri kita lah. So bila macam ni, ego kita kena buang, memang kena buang. Tak boleh kata okay, contoh macam bench press kan, kita ingat alah 5 kilo ni ringan je, letak lah 5 kilo. Tapi kadang-kadang untuk newbie, bar kosong yang barbell kosong yang 20 kilo tu pun dah berat tau. Tapi sebab dia nampak alah boleh ni, sebab orang lain boleh, kenapa aku tak boleh? Orang lain boleh sebab mungkin dia punya progress dalam experience dia mungkin dah lama dalam industri gym ni, dalam gym tu mungkin dia dah train lama. So kita tak boleh tengok orang sebagai kita nak lawan, tak boleh. Kita kena tengok orang untuk kita nak tanya dia, bang macam mana bang kalau nak buat bench press ni, macam mana bang? Jangan kita tengok orang lepas tu kita copycat tau. Sebab badan orang ni dia lain-lain. Setengah orang dia mungkin bench press dia buka macam ni, dia buka luas, dia lagi rasa dia punya chest. Setengah orang mungkin macam ni, dia lagi rasa dia punya chest. So benda tu depends dengan orang. So kita tak boleh go, kita kena tanya dia. Sebab
benda ni kita nak elakkan lah buang tenaga dengan buang masa. Sebab kalau kita buang dua benda tu, kita tak nampak result, kita mesti akan stres lah. Sebab kita dah invest, kita buang masa, kita buang duit untuk gym membership and stuff kan. So ego memang kena buang. Jadi beramah dekat gym, terbuat orang apa semua kan. So macam tu lah. Yang tu penting lah untuk kita yang baru nak main gym, kita kena tanya-tanya orang kan, supaya tu lah untuk avoid injury tu. Sebab injury yang melibatkan masa, ligament, tendon ni semua memang bahaya sikit lah kan. Sebab kita nak pakai badan ni lama. So important lah untuk kita tanya orang. So maksudnya ego tu memang kena buang, memang kena terminate. Tak kisah kita ni dekat luar ni, kita mungkin luar gym kita mungkin, oh aku main sukan bola, aku dah pro, so kita tanya orang lah. Tak, bukan lah. Sebab setiap industri, setiap benda ni, kita hebat dekat satu ni, kita tak semestinya hebat dekat semua benda. So penting lah untuk tanya orang. Okay guys, so benda yang kelima which is kita kena ada ilmu lah. Untuk kita main gym ni, kita memang kena ada ilmu. So lepas kita dah buang ego kan, in terms of kita dah buang ego, mesti kita kena dapat ilmu ni. So ilmu ni penting lah. Sebab ilmu ni yang nak guide kita untuk capai goals kita. So banyakkan bertanya orang yang dah berpengalaman 20 tahun, 10 tahun. Banyakkan membaca, banyakkan tengok-tengok video yang macam share on importance of the diet, importance of workouts, proper form and stuff. Sebab benda ilmu ni lah yang penting untuk kita guna bila kita nak workout nanti untuk dapat the best results. Sebab kita tak mau buang masa kita buat benda atau apa-apa kan. So right guys, so yang tu je lah untuk video kali ni. So boleh lah komen dekat bawah untuk video yang seterusnya nak buat konten apa. Mungkin atau buat konten chest workout kot, tapi depends lah kan. Depends lah, sebab ni kena bincang juga dengan Syafiq. So ada 5 benda tu lah yang penting untuk main gym. Kena ada goals ni penting. Lepas tu kena ada disiplin dalam workout rutin kita dan juga pemakanan. Lepas tu yang ketiga, kita kena pentingkan quality workout. Quality workout, bukan quantity workout. Quality tu yang penting lah. Quality over quantity. Lepas tu yang keempat, kita kena buang ego lah. Ego kena buang supaya kita boleh dapat ilmu lah. Itu yang kelima kan, kita boleh dapat ilmu untuk kita enhance kita punya workout quality and stuff. So 5 tips ni perlu diaplikasikan lah dalam kehidupan seorang yang baru nak mula gym kan. Benda ni memang penting untuk kita dapat tengok result lah. Sebab aku dulu tak ada goals kan, tak disiplin, lebihkan kuantiti sebab nak shortcut dalam workout kan, nak tengok result cepat. So sekarang ni macam bullshit lah, something like that. Sebab benda ni dia ada long term punya goals. Kita tak boleh hari ni aku pump bicep, angkat lepas tu yang besar kan. Tak boleh, memang tak dapat. Kalau dapat, tolong bagi tahu kat mana dia boleh hari ni pump bicep, esok dia besar bicep dia. Aku nak belajar dia. So lepas tu ego kena buang kan. Ego tu kena buang. Bila masuk gym, kita masuk semua benda, satu benda kita tinggal luar, which is our ego. Our ego kita terminate, kita letak dekat luar. Jangan masuk gym, ego duduk luar. Tempat lain boleh ego lah, tempat lain dalam relationship nak ego, yang tu biasa lah kan. Tapi dalam gym, no ego lah, no ego. Okay. Lepas tu yang kelima, ilmu lah. Kena ada ilmu. Benda kalau kita tak ada ilmu, kita buat, kita akan first kita akan nampak bodoh dengan results memang out lah kan. So that's all untuk video kali ni. Like, subscribe and comment. Okay guys, ciao.